Hilda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Saya Nur Hidayah binti Razali, peserta UBEST 1.0. Saya merupakan pemilik bersama Syarikat Husna Potensi yang menjalankan perniagaan jahitan dan madu Kelulut. Terima kasih kepada Yayasan Pembangunan Usahawan YPU kerana telah menjemput Coach Syaira untuk mengajar kepada kami tentang akaun dan pengurusan aliran tunai. Coach sangat bagus dalam penyampaian dan memberi kefahaman yang dan input-input yang baik untuk kami. Terima kasih.